Okey, hari ni kita nak main Roblox. Game dia tajuk... Oh, ya, awal je ni. Sekejap. Okey, boleh. Kita main game namanya... Namanya apa? Running Head. Escape Running Head. Tak tahu sebab, okey. Kita boleh mula jalan. Okey, ini main dengan adik. Sebab pertama kali main. Tapi kita tinggal jadi kita. Okey, adik yang tinggalan adik dah. Nombor 2 dah. Minta maaf. Wah, korang asam. Korang. Tapi jangan lupa like dan subscribe tau. Minta tolong sangat-sangat. Okey, sorry. Saya pro. Saya pro. Allahuakbar. Kalau korang nak lagi game YouTube macam ni, korang boleh minta saja. Mungkin bolehlah main YouTube. Main YouTube game apa-apa saja. Ataupun reaction. Okay. Okey, jom kita masuk. 3 kita ada. Okey, masuk. Mungkin kalau video ni lama sangat. Lupa lah. Mungkin kalau lama sangat kita akan buat part 2 ataupun kalau korang nak boleh je buat 2. Kenapa tak boleh buka pintu? Itu namanya orang nak. Lalu buka pintu lah. Masa saya tolong. Silakan masuk. Mana? Tak ada orang ni. Mana? Allahuakbar. So kita kawan saya tidak saya memang okey. Sinilah Bang Botak. Okey korang, sebenarnya semalam saya dengan sepupu pergi rumah hantu. Kami semua lawak, gelak-gelak, seronok lah itu kan, korang faham lah kan? Kan? Okey. Kalau korang faham baguslah. Alhamdulillah. Jalan kat dalam. Nah. Dah stage tak tahu apa-apa dah stage 2. Okey. Checkpoint. Stage apa dah tu? Dah jauh dah. Sorry. Mantap. Terjerit kuat. Allah. Bang. Okey, mungkin kita dari sini. Allah. Tuh, ini kaki siapa ini? Susahnya korang. Mama jemputnya. Okay, hari ni kita nak tinggalkan kat saya. Baiklah. Tak apa nak habis pun. Okey, kita dah nak masuk stage 3. Oh, ya, ada rainbow lah depan tu. Oh. Aduh. Allah. Kawan-kawan, sokong saya kawan-kawan. Nanti kakak saya tinggal saya kawan-kawan. Sebab baik dia ni. Kenapa spiral dia rapat? Tak apalah ni keluar. Okey, kita boleh kira cepat. Boleh buat alam macam ni. Buat alam macam ni. Adik punya ada stick takut. Takut dia. Kejap. Kita pusing balik apa? Pulang dari awal kat atas sekali. Kita ulang lah.
Enggak, saya sangat pro. Jangan tuh. Ada yang putih dah. Tahu. Terlompat. Bambang, darah bambang. Tada. Tada. Okey, kita dah boleh naik. Okey. Kakak saya. Cepat. Okey, saya dah depan. Alhamdulillah. Dia nak 3 orang ni kan orang tu asyik. Tolong. Okey, jom kita tinggal adik saya. Ai. Dah checkpoint. Buat dah tu okey. Yes, akhirnya saya berhasil, okey. Tadi lupa nak checkpoint jadinya kita kena ulang daripada situ, Lek. Kalangnya ketinggalan. Awak tak ada checkpoint. Dah boleh. Inilah kalau kamu berani. Okey. Beli. Dulu kau warna hitam kau. Allah. Oh ya ni. Kita tinggal adik saya. Awak tak boleh hidup balik. Sekejap, kita rest kat tu. Tak boleh hidup balik lah. Lag. Apa ni? Okey dah. Terima kasih lah. Adik lewat dengan betul mudah. Tak apa, adik aku nak sampai menang. Sekali aku sampai menang, dia lagi adik pula. Okey, maaf kau kat sini banyak sangat orang mati. Kita jalan ke ujung-ujung je. Okay. Awak ada pusing belakang. Awak pusing depan. Kakak ni, kawan boleh dah luluskan. Okey, alhamdulillah. Boleh. Lompat. Siapa yang dekat sini bagi dia mudah kat ni? Saya. Tak, bohong. Okey, dah sampai. Bye-bye. Dah stage 4. Astagfirullahaladzim. Okey, kita dah letak kat sini. Jom kita tinggal adik saya. Stage 4. Susah lah. Okey, tepi rigi. Susah lah pula. Allah besarnya. Hello bro. Dia ni besarnya kau. Ya, okey. Kita sangat sikit. Yeay. Menang. Siapa yang pelik yang mana adik merah? Yang pakai yang teh ais. Yang nama dia teh ais. Besar. Muat adik masuk lubang hidung. Yeay, berhasil. Allah, tersilap jalan. Berhasil lagi. Yeay, stage 5. Nampak adik?
Okey. Ni yang buat susah ni. Bismillah. Wih, lah ni jadi perempuan. Wih. Tempat kacau tu. Susahnya. Okey, saya ada hasil. Wih. Alang buat alang tinggal aku. Okey, sekarang kita tengok dia jalan lurus. Lepas tu ni dia pusing. Hello. Sana. Hello. Oh, macam tu. Okey, jom kita pergi. Kenapa ada orang bak kat itu? Alang dekat mana dah? Alang tu. Kacau ni dia jadi. Kacau ni senang jadi. Sebab perempuan. Okey, dah checkpoint. Alhamdulillah. Woo! Okey. Hello kamu. Mama. Allah. Mama. Sebab dah checkpoint. Mama. Bye. Alah. Kedai dah. Nak tinggal kedai ya. Nak tinggal doa. Tak tinggal doa. Tinggal totok. Kat mana jalan? Alah, sini terus. Bagus, saya boleh tinggal dia. Hey. Okey, saya tahu dia akan makan. Jom kita try. Yummy. Ini kita akan menang. Kita ambil patah ya. Oh ya Allah. Sebab kita boleh je pakai patah. Okey, jom kita try yang patah lagi. Saya pun boleh yang patah ni. Ya. Tu. Wih. Tak boleh lah korang. Dulu boleh lah. Sama. Okey. Wih. Kalau kita dah masuk stage. Berapa ni? Learn stage berapa? Sikit masuk stage berapa? Okey. 5, 6. Sempat. Stage 6. Okey, kita masuk stage 6. Dan takat ni je lah YouTube kita. Dan semoga korang sihat selalu. Dan okey, jangan lupa subscribe. Bye.